untuk episod yang pertama ini, kita akan bermula dengan sesuatu yang sangat-sangat saya suka. I really like this item so much. Because item ni adalah satu item which I can safely say that it is so easy to get. It is so easy to get. Kat mana-mana rumah kat dalam Malaysia ni mesti ada benda ni. Everywhere. I can tell you, kalau benda ni you tak pernah jumpa benda ni, you tak boleh nak dapat benda ni, I think that is it is beyond belief lah. It is beyond belief kalau you tak boleh jumpa benda macam ni. Okay, what is this? Okay, this is very simple. This is a very simple item. That's why I choose this for my first hack of this season. Okay, apa dia? Paper. Paper or newspaper, any type of paper. Okay, paper is something very easy kan. Semua orang boleh dapat paper. Anybody you can get access to any type of paper you want. Betul tak? Everybody. So tiap rumah mesti ada paper. Paper here, what I mean by paper here is not newspaper sahaja. Any type of paper. White paper macam contoh white paper. Okay, white paper like this, white paper, kertas A4, kertas kertas buku sekolah lama-lama yang dah tak guna tu, and then kertas putih, mahjong paper, brown paper, everything, any type of paper you boleh guna untuk this hack. Any type of paper, tetapi if you can, please avoid paper yang shining paper tu, shining paper like the one you get from the magazines, ataupun sticker paper ataupun paper that has this like shining, like plastic like coating, yang tu semua please avoid kerana yang tu bukan tak boleh guna, nak guna pun boleh, cuma dia punya the process takes longer. The process for it to decompose takes longer. Okay, so I think you dah ada basic idea kan macam mana apa benda hack kita pada hari ni. Okay, sekejap minum sikit dulu. Okay, this Roselle ni, Roselle and lemon ni, it's only RM4 dekat dalam store. Link ada dekat bawah tu. It's only RM4 per pack. Ini memang organic Roselle and organic lemon from our own garden dan dikeringkan menggunakan cahaya matahari. Kita tak guna oven ya. Kita nak save cost, dan kita nak dapat, so is not appropriate lah untuk membelanjakan untuk guna dryer ke oven ke apa ke. Dan kita nak maximize kita punya keuntungan. Kita nak ini untuk kelangsungan hidup kami lah. So kita cuma guna sunlight saja ya. Dikeringkan patut. Ini Roselle kami kalau tengok ni memang besar-besar, cantik-cantik. Rendam dia dekat dalam air air suam, air panas, dan boleh terus minum. So it is dia filled with vitamin C. Dia antara tumbuhan, antara produk yang mengandungi the vitamin C content is very high. It is comparable to lemons. So kita sekarang I guna both sekali kat dalam ni, lemon and roselle. So both high in vitamin C. So this is a very good drink untuk kita start your day lah, untuk kita minum pagi-pagi. So tapi hari ni tadi saya minta tolong my wife untuk sediakan my minuman during this live session, dan dia buat benda macam ni. Dia buat ni. So it's readily available in our garden. Ni. And then so readily available to you too. So boleh klik link kat bawah tu untuk order. Hanya RM4 saja satu pack macam ni. Okay, so boleh tengok sini ni macam mana dia punya size ni, memang size besar. Yang ni orang panggil dia, we call this calyx. Dia punya daun, dia punya bunga roselle tu Okay, iklan sikit Okay, so kita dah tahu dah. apa benda
apa benda paper yang kita boleh guna, apa yang kita tak boleh guna ya. So any type of paper, white paper, brown paper, apa colored paper, semua boleh guna as long as dia tak ada coating plastik ya. So that's why I said try to avoid magazine paper yang shining paper tu, kerana dia ada this plastic coating dekat luar tu, which makes decomposing very hard, very difficult. So akan jadi masalah lain pula. So but anyway, kalau kita tak guna magazine paper pun banyak lagi paper yang kita boleh guna ya. White paper kita boleh cari mana-mana. Kalau puan-puan masih bekerja ya, asyik masih bekerja, kerana ramai juga my followers yang dah pension yang dah pension, yang dah bersara kan. Tetapi kalau tuan-puan masih lagi bekerja, mana office yang tak ada kertas kan? Kertas orang buang-buang kita boleh ambil dan guna dekat kita punya garden. So it is very easy. That's why this is my favorite hack in the garden. Okay, lagi satu, kenapa kita guna paper? My paper, before kita go to how I use this paper for hacking. Okay, let me explain to you why paper is very good for your garden. Okay, first of all, it is very cost effective. It is very cheap. Macam kata tadi, mana-mana kita boleh jumpa paper kan. Paper lama, surat khabar lama, mungkin maybe zaman sekarang ramai yang dah tak baca paper lagi kan, newspaper semua baca online. Tetapi white paper semua tu mana-mana kita boleh jumpa. Kalau macam kata tadi, like I said just now, if you are still working, mana-mana office mesti ada paper. Bukan takat office, you kerja kilang ke, you kerja kedai makan ke, you kerja kafe ke, mesti ada paper. Every type of paper, semuanya ada paper. Semuanya mesti ada paper. So it is readily available. Kita boleh dapat dengan percuma, free. You can get it for free, papers. So that's why this is very cheap, tapi sangat-sangat beneficial for your garden. So that is number one. And number two, in composting, if you like to do compost, if you want to do your own compost pile, paper is considered as a brown material. Brown material apa? Yang tu subjek lain. InsyaAllah saya akan cerita lagi nanti ya. Okay, it is considered a brown material. Brown material which contains brown material yang carbon high brown material. So that is in terms of composting, it is a brown material paper ni. Okay, so number 3 there is number 2, and number 3 is that paper ni sangat-sangat mudah terurai. It can decompose very easily ya. Sangat-sangat mudah untuk dia decompose, which means that it is very beneficial for the environment ya. Apa-apa benda yang mudah untuk decompose very easily, yang terurai dengan mudah, adalah very good for the environment. Ia mengurangkan sampah, ia mengurangkan waste, dan ia membantu alam sekitar ya, daripada so it is much more better than plastic ya. That's why sekarang ni banyak kita banyak kempen ya. Kita pergi supermarket sekarang pun tak dapat dah plastik. Sekarang semua guna paper bag, kotak ya, semua, kerana ia lebih membantu untuk it is better for the environment. So that is number 3. And number 4, this is the most important aspect of papers in terms of gardening, is that paper ini adalah it's a material yang sangat disukai oleh cacing dan microbes. Microbe means small organism, serangga halus dekat dalam tanah. Ia sangat disukai oleh mereka. In fact, it is one of the makanan yang paling disukai oleh cacing ni semua ni ya, cacing dan microbe ni. That's why it is very beneficial to your garden. So that is 4. One is, kita ulang balik sikit briefly. One is cost effective, kita boleh dapat dengan free pun boleh. Number 2, it is also beneficial for composting, untuk kita buat compost pile. It is considered, it is in the group of brown material, carbon rich brown material. And number 3, it decompose very easily, dengan mudah ia akan terurai. And number 4, ia adalah satu bahan yang sangat disukai oleh cacing. Okay, sangat disukai oleh cacing. So that is the four main characteristic of paper. Apa-apa jenis paper. Okay, sepatutnya kita nak buat demo tadi. Habis tolong cari
Patutnya kita nak buat dekat ni. Okay, ambil pokok tu satu. Pokok. Tak pokok apa. Pasu kecil ada pokok satu apa-apa. Yang senang nampak. Okay, boleh. Okay, so this is hack number 1. Hack number 1 ni, I kena minta tolong one of the queues untuk membantu nah. Okay, apa dia ni? Ini pokok kari ya. Ini pokok kari. Okay, hack number 1 is that you can use the paper untuk mulching. Ya, untuk mulching. You use papers, any type of papers. Okay, so untuk hari ini kita akan tunjuk menggunakan white paper. Ambil kertas putih. Okey, cara ni senang ya. Okey, macam ini pasu. Ini kalau pasu lah. Kalau pasu kalau kita guna dekat atas garden, bigger pasu, bigger pot, so on your garden bed, caranya sama juga. Caranya kita ambil kertas ni, koyak-koyak, kita bubuh je dekat atas dia. Jadikan sebagai mulching. Jadikan sebagai mulching. Ni tadi kalau kita tunjuk dekat garden tadi tu cantik lah kita nak buat kat pokok tu tadi. Tak apa, I think tomorrow I will make another video and then I share it to you macam mana cara kami buat mulching dekat kami punya plant bed tu. Kita dah cukup kan. Okay, so macam tu je lah. Kita letakkan terus kertas dekat atas tanah macam ni, dekat sekeliling pokok macam tu. Kita letak macam ni. And then okay, yang ni kita dah buat macam ni, kemudian kita spray. Kita spray macam masa kita nak basahkan ni, spray jap. Okay. Nak spray becik becik ni. Spray kat situ tu, bawa sini balik. Bagusnya Koi buat apa? Koi buat apa tu? Sapu. Very good. Ada tutupi wet mak. Tutupi wet mak ada di mak buat video mak. Betul. Ada tiba mak ada nampak mak. Sapu ni mak. Betul mak ada tiba sapu. Okey, kita ada satu soalan Puan Jamalia, untuk pokok orkid boleh letak juga ke? Boleh Puan, nak bubuh pun boleh. Orkid biasanya kita guna arang kan. Kita boleh guna arang, kita letak kat situ just untuk introduce untuk introduce organic material kat sana. Tapi tak bubuh pun tak apa, pasal orkid ni dia sebenarnya dia lebih kepada macam dia tak gunakan nutrien daripada dalam tanah secara direct kan. Dia tumbuh dekat arang tu dan dia serap nutrien dia tu secara minimal. Dia lebih kurang macam dia menghampiri keadaan pokok parasit. Dia tak menggunakan sangat nutrien daripada tanah. Kalau nak bubuh pun tak apa, tak ada masalah. Just untuk introduce organic material dekat sekitaran akar itu. Nak bubuh boleh, tak bubuh pun tak apa. Okey, so kita spraykan macam ni. Kita jadikan dia sebagai mulching. Okey. Ambil lah balik. Jom tu. Okey, apa gunanya kita buat macam ni? Ialah satu, kita boleh gunakan ni, kita letakkan macam ni. Satunya ialah kelebihan dia ialah dia akan menyejukkan tanah tersebut. Menyejukkan tanah tersebut dan mengakibatkan tanah tu dia simpan air lebih lama. Dia sejuk. Tanah tu dia lebih sejuk. Dan kemudian dia satu cara untuk kita control weed. Dia control avoid weeds rumput-rumput daripada tumbuh di sekitar ni. Jadi ini dia boleh kontrol. Jadi bila kita tutup macam ni, cahaya matahari tak masuk. Bila cahaya matahari tak masuk dan weed pun dia tak boleh nak tumbuh lah. Rumput-rumput apa semua dia susah nak tumbuh. Okey, begitulah. And then ada orang tanya saya sebelum ni, bila saya pernah share benda macam ni, orang pernah tanya, kalau kita bubuh bila kita bubuh paper begini, nampak tak cantik lah kan? Tak cantik kan, nampak putih-putih macam ni, nampak kertas kat dalam pasu. So there's another way untuk kita hide it ya. Kita boleh yang ini adalah brown material kan. Okey, kalau ingat tak kalau kita buat kompos macam mana? Bila kita buat kompos, kita kena alternatekan ya, brown and green. Kita kena alternatekan dia brown and green material. So jadi apa yang kita boleh buat dekat sini ialah kita dah bubuh this paper is brown.
Kemudian kita alternatekan dia dengan green material. Ambil tu yang Ya. kulit pisang. Kulit pisang ke apa, potong-potong sikit dan buah ni. Nah, tadi kita dah prepare dah semua ni. Nasi kulit pisang satu ni yang tak potong ni. Kita dah prepare dah tadi ni semua ni, kulit pisang ni untuk kita letak dekat kita punya planting bed tadi. Tapi pasal kita terpaksa tukar plan buat dekat indoor macam ni, kita kena potong-potong sikit lah. Kena guna pasu kan. Kalau nak guna pasu besar, kesian pula dia orang nak angkat pasu berat-berat. Okay, just put. Talif. Yalah. Ambil daun sikit. Okay, so this is green material. Ini kita dah bawa barang green, bahan green material dekat atas ni. Dan kemudian kita tutup dia pula dengan another brown material. Apa dia brown material kat sini? Ambil daun kering tak? Ambil sikit 2-3 helai sudah. Okay, then kita bubuh brown material pula. Brown material takkan kita nak bubuh paper lagi kat atas ni kan. Dia kata tak cantik. Nampak tak cantik paper dekat atas macam tu. Putih-putih. So kita tutup dengan brown material. Iaitu yang apa dia, yang nampak lebih cantik tu kita bubuh daun kering lah. Okay. Tabur kat atas ni. Koyak-koyakkan. Okay, pasal yang ni pastu ni kita tak apa nak nampak sangat lah. Tapi kalau kita buat dekat planting bed, okay. InsyaAllah tomorrow I'll share a video kaedah yang sama tapi kita buat dekat planting bed yang lebih luas sikit. So kita bubuh, finally dekat atas tu kita bubuh daun-daun kering begini. So stay tuned, I will share the video. InsyaAllah by tomorrow I will share another video yang mana yang kami buat kaedah yang sama dekat kami punya planting bed. So this is how we do it. Kita gunakan paper ni sebagai mulching. Kita bubuh paper, selapis paper mula-mula tu, and then kita bubuh the green material. So yang ini untuk tujuan ini kita guna kulit pisang macam ni. Selain daripada kulit pisang, apa-apa kitchen waste, we can use any kitchen waste as a untuk bahagian kedua tu. Kitchen waste, kulit bawang ke, kulit apple ke, kulit orange ke, semua kita boleh guna. That is green material. And then finally kita top it off with some another layer of brown material. So kalau kita nak bagi nampak dia lebih cantik, orang tengok kita main pasu, kita main planting bed tu elok, cantik tu, kita cover it dengan daun-daun kering. So dah jadilah satu it's like a mini compost pile within your compound tu, within your plants tu. So jadi benda tu akan mereput, dia akan bila kita dah bubuh paper dekat, so that is the idea actually, that is the hack actually. Bila kita bubuh paper tu on the first layer tu, right on top of the ground tu, dia akan attract more worms, more cacing keluar daripada dalam tanah tu untuk consume untuk paper tu. Dia akan nak ambil paper tu semua sebagai makanan dia. And at the same time, bila dia dah ada kat atas tu, dia akan membantu menguraikan juga green material yang dekat atas tu, lapisan-lapisan atas tu. So secara dengan pantas benda tu semua akan terurai dan akan menjadikan tanah kita tu lebih lembut dan akan menjadi seolah-olah macam kompos semula jadi yang dihasilkan dekat tanah tu tersebut. So that is the hack number 1. Okay, that is hack number 1 ya. Okay, I hope semua boleh faham kot lah. Kalau ada apa-apa nak tanya, boleh terus tanya dekat bawah ni. Dekat bawah ni ada, boleh type, if you want to ask any question, boleh type dekat komen, boleh komen dekat bawah ni your question, dan insyaAllah saya boleh terus jawab. And then sebelum kita teruskan ke the next hack, using paper juga, but next hack number 2 using paper juga. Hari ni kita main subjek paper je, paper saja. Okay, so before I continue if you like today's episode ni, di episode ni paper, today's episode punya tajuk ialah paper. So if you like this episode and you have
If you feel that this is beneficial for you, membawa manfaat kepada tuan-puan dan puan-puan, please consider supporting us through any one of our stores yang ada dekat bawah ni. Ada link kat bawah ni, link kepada store-store kami, dan please consider sincere contribution ataupun semangat seikhlas hati untuk kami sekeluarga, untuk kami sekeluarga The 3Q Family. Okay, thanks. Good info. Bila aku nak guna ilmu ni pun tak tahu. Tak apa, pelan-pelan tuan Cik Rudy. Pelan-pelan, ada masa boleh buat. Tak apa, pelan-pelan. Okay, so next. Okay, so please consider, kalau if you like this episode, if there's any ada manfaat ni kepada tuan-puan, please consider a sincere contribution or semangat seikhlas hati untuk kami sekeluarga. Thank you so much. Okay, so we move on to hack number 2. Paper juga. Ya, hari ni subjek dia paper sahaja. Saya nak share 3 hack menggunakan paper sahaja. Okay, hack number 2 is, tadi saya dah masuk sikit tajuk mengenai ini tadi, tetapi tidak secara detail. So, hack number 2 is composting. Ya, sekarang ni ramai orang suka nak buat kompos sendiri. Ya, kompos sendiri kita boleh guna kompos bin ataupun kita boleh guna kompos pile. Kompos bin tu banyak ada jual dekat mana-mana. Kita tengok dekat online, dekat garden store, banyak ada jual kompos bin. Kompos bin tu maknanya dia ada basically is a tong, is a container. Tong tu di mana tong tu dia it is built in such a way that kita boleh pile up kita punya compost material into the bin, dan kita keluarkan compost itu apabila mencapai tempoh yang tertentu. So basically that is compost bin. Dia menggunakan satu container yang mana kita boleh access kepada kita ni at the specified time. Okay, compost pile pula ialah di mana kita build up kita punya compost material tu on the garden itself. Atas garden tu, atas tanah terus kita pile up kita punya compost material tu, dan biarkan dia mereput, mengurai menjadi compost secara semula jadi dekat dalam garden kita sendiri, dekat atas garden kita sendiri. So itu ialah compost pile. Mana-mana cara pun kita boleh guna. Kita boleh guna compost pile, kita boleh guna compost bin. Both ways are okay. Mana-mana you nak guna, mana-mana you prefer nak guna, boleh. Mungkin kalau orang yang kawasan rumah dia tu tak banyak space, dia mungkin boleh consider, dia kena consider guna compost bin kalau nak buat compost juga. Okay, but anyway, whatever it is, compost bin or compost pile, the method of composting is the same. Ya, sama, iaitu you need brown material and green material. Brown material adalah basically adalah bahan-bahan kering. Ya, dan bahan-bahan kering ni adalah tinggi kandungan carbon rich. Ya, carbon rich brown material. And then number 2 is green material. Green material biasanya adalah bahan-bahan basah, bahan-bahan kitchen waste kulit bawang, kulit nenas ke, kulit limau ke, apa-apa yang kita daripada garden kita, daripada kitchen kita lah, bahan-bahan tu. So basically bahan green material adalah bahan-bahan yang basah, ya, bahan yang masih hijau, itu adalah green material. So kita nak saya tak mau cerita banyak sangat pasal green and brown ni, kerana itu adalah is a different topic altogether. So we reserve it for future punya episode nanti. But one thing is that actually yang bila kita nak buat kompos ni, the challenge is that to get the right ratio nah. Ya, bila kita buat, kita bukan boleh simply pile up all this material green and brown ni. Dia ada sistem dia tersendiri. There's a system and there is a ratio. Ratio is very important in composting, ya. Kita kena make sure the ratio is correct. Ya, ratio tu bertepatan supaya nak bagi kompos kita tu menjadi. Kalau kita punya ratio tu lari, tak betul kita punya ratio tu. Ratio means here ratio brown to green, berapa banyak brown, berapa banyak green. Ratio tu kalau tak betul, memang kita punya kompos tak akan menjadi. So that is the challenge of doing composting, to make sure your brown and green ratio is correct.
ya, is correct, ia bertepatan. Jadi untuk itu basically ratio brown material perlu lebih banyak daripada green. Green tu kita nak sikit je green tu, tapi brown yang kena ada banyak. So that is a challenge actually, kita bukan senang actually nak cari bahan brown yang banyak untuk kita punya compost pile atau compost bin tersebut, kerana roughly ratio yang kita perlu penuhi ialah 1 green to 20 brown, satu green 20 brown. Itu adalah dia punya basic ratio yang kita perlu penuhi. Kalau terkurang atau terlebih tak apa, terlebih brown tak apa, tapi kalau terkurang brown, kalau green tu terlebih, maka kompos kita tu selalu tak akan menjadi kerana dia punya proses peruputan tu menjadi tak sempurna. Dia tak sempurna kerana ratio dia yang tak betul, ratio dia yang tak ni. So jadi that's why I say untuk mencapai the right ratio for brown tu bukannya senang, kerana walaupun kita secara imbas kita cari brown material is sangat senang, barang-barang kering, bahan-bahan kering, tapi berapa banyak daun kering kita ada kat rumah, daun kering contohnya. So jadi apa yang kita buat, kita substitute the brown material dengan paper. Paper senang saja, paper, any paper pun boleh, kotak pun boleh juga. Kotak pun kita boleh guna sebagai brown material, kotak cardboard. Tapi make sure tak ada selotip lah, tak ada selotip dekat tu, kita kena remove sebelum kita gunakan. So the easiest way untuk substitute brown material dekat dalam kita punya compost pile or compost bin is by using paper lama, paper kosong, kertas cardboard, semua kita boleh guna. So that is hack number 2. Kita substitute the brown item dengan paper, any type of paper. Okay, then finally hack number 3, kita boleh guna untuk semai biji benih. Yang ni yang diorang tengah prepare tadi, yang dengar tak tadi, yang diorang tanya macam ni boleh tak, yang ni boleh tak, tu diorang tengah prepare tu tadi. Dah siap dah? Okey, sebelum tu ni nak tunjuk ni. Okey, selalunya kalau kita semai biji benih, kita boleh guna sama ada tray macam ni, tray macam ni, ataupun kita guna pasu ataupun kita guna pasu macam ni. Okey, dua-dua cara memang kami ada gunakan dekat rumah ni, tetapi ada some disadvantages of using this method lah. Macam kalau kita guna tray macam ni, bila dia dah tumbuh nanti, it's actually quite difficult to take out the plant daripada tray ni. It's quite difficult actually, and then there's a risk that the plant will boleh merosakkan akar tumbuhan tersebut, ataupun kalau tanah tu tiba-tiba dia jadi terlalu keras, kita nak cabut ni, kita nak ubah tu, tiba-tiba pokok akar dia putus lah, dia punya main stem tu patah lah. So that is the disadvantages kalau kita guna tray macam ni. Kalau especially kalau kita kurang berpengalaman, kita baru nak mencuba-cuba, it is quite a challenge untuk transfer plants daripada tray macam ni. Walaupun nampak mudah, tetapi it's quite a challenge also. And then one more thing, kalau kita guna tray macam ni, kita kena ubah, we have to transfer the seedling as soon as dia dah grow. Macam as soon as dia dah grow, kita kena terus transfer cepat-cepat, and that might not be conducive for us. Kadang-kadang kita terlupa, kadang-kadang we have other things to do, we are busy, and then we forget. And then when we forget, bila dia terlalu lama dekat dalam tray tersebut, that plant will obviously have not enough nutrient and water untuk grow, and then obviously dia akan mati. So that's why it's not, sebenarnya kami pun jarang lah guna tray macam ni, kerana sebab macam tu lah, kerana takut kita punya timing, kita terlupa. So that is one thing in tray. Dan kalau kita guna pasu macam ni pula, kita letak tanah, kita tanam biji benih kat dalam ni, and then actually kami suka guna cara ni. Koyum pun suka cara macam ni, kerana dia tak apa, dia boleh planning, tak apa. Okey, cuma satu masalahnya, kalau kita tak biasa, kita nak ubah daripada sini, kita kena korek kan, dia daripada sini, dan boleh terdedah kepada masalah akar terputus ke,
Kalau akar kecil-kecil tu putus tak apa, tapi kalau the main stem, the main root stem tu yang tu terputus, yang tu terpatah, habis tak jadi. So kadang-kadang dia tersimpul lah satu pokok tu, yang pokok ni dia melekat lah, so that is also a problem juga. And then one thing we can do dengan menggunakan kertas tadi ialah kita gunakan kertas ni, kita gunakan paper ni as our kita boleh guna as a starter kit lah, seed starting kit. Okey, cara dia ni yang dia orang buat tadi. Untuk mangkuk. Kita buat macam ni ke, ataupun kita buat cone ke. Mana cone adik tadi? Ni ya. Macam ni. Ya. Kita buat macam ni ke, cone kacang putih tu kan. Buat macam tu pun boleh. Okey, cara dia macam ni, kita buat macam ni. Tak jadi pun macam ni. Macam cone lah. Okey, pergi bubuh. Dan cara dia simple je. Okey, bagi let them do that. Okey, pergi buat tu. Bubuh tanah semua. Okey, so kita gunakan ni sebagai letak kat luar lagi nak tunjuk. Buat kat sana. Lapik kertas tu. Okey, lapik kertas tu, bubuh pit moss semua macam biasa. Okay, jadi bila kita guna daripada seed starter kit macam tu, macam ni. bila kita guna seed starter kit macam ni, kita semai macam biasa, kita bubuh pit moss ataupun kita bubuh tanah garden soil ke, apa-apa whatever you're using, kita guna macam tu. And then kita letak biji benih macam biasa, kita buat macam biasa. Okay, cuba. Cantik. Okey, macam ni je kita bubuh tanah, okey, bubuh biji benih. Ni rosel. Biji benih rosel. Okey, rosel pun boleh. Rosel kita pun dah tua dah. Tak lima. Okey, boleh. Tak payah banyak, okey dah, cukup. And then kita spray macam biasa lah, okey. Kelebihan kita guna cara ni ialah bila dia tumbuh, kita tanam terus dengan kertas tu, sekali kita tanam dekat kat mana kita nak transfer lah. And then maknanya kita tak payah kita tak usik akar dia, kita tak kacau akar dia, dia terus boleh grow. Bekas tu nanti akan terurai dekat dalam tanah dan terus akan mereput kat dalam tanah tu, dan pokok tu akan terus grow by itself. Dia tak payah nak susah-susah transfer, kita tak payah nak, we don't have to disturb it anymore. Kita terus tanam dengan kotak-kotak tu sekali, dengan bekas-bekas tu sekali. So senang kan. Buatlah bentuk macam mana pun. Tadi koyum dia buat bentuk mangkuk, Khalif dia buat bentuk cone. Buatlah bentuk macam mana pun, asalkan dia boleh it can contain the soil and the seed. And then but one thing is, kalau boleh kita guna cara ni untuk seeds yang cepat germinate lah, yang germinate cepat. Kalau kita bubuh seeds yang lambat germinate, which is 2 minggu ke atas tu, kemungkinan besar the paper will disintegrate first before the seed grow. Jadi masalah lain pula. So cari tumbuhan yang cepat bercambar. Okay, so rosel ni 3-4 hari dia boleh bercambar dah. So which means that kertas ni boleh tahan lah. Boleh tahan sebelum dia bercambar. Okay, boleh simpan dekat tempat yang boleh kena hujan. Okay, so that is kalau kita nak guna long term seeds yang tumbuh, yang takes a lot longer to grow, yang takes about 2 or 3 weeks and above, yang tu kita boleh cari kertas yang lebih keras, like cardboard paper or kotak or boxes, as long as it is lebih keras, lebih keras boleh tahan lebih lama. Okay, so that it is for today. I hope you learn something beneficial today. Harap-harap membawa semoga ini memberikan manfaat kepada tuan-puan dan puan-puan semua.